Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Syihabudin, terima kasih banyak kerana anda berada di channel saya Dan terima kasih banyak jika anda telah tekan dan subscribe Sahabat-sahabat, semalam semua berita di Malaysia melaporkan bahawa SIS, Sister in Islam seolah-olah mendapat kemenangan Apabila sebahagian isi kandungan fatwa terhadap mereka Telah dibatalkan oleh Mahkamah Persekutuan Jom kita baca kenyataan akhbar berkaitan tentang isu ni Saya baca daripada Akhbar Harian Metro, rayuan Sis Forum, fatwa tidak terpakai kepada pertubuhan tetapi sah kepada individu. Putrajaya, Mahkamah Persekutuan hari ini memutuskan bahawa fatwa yang dikeluarkan jawatan kuasa fatwa negeri Selangor pada 2014 iaitu mana-mana individu yang berpegang kepada fahaman liberalisme dan pluralisme agama adalah sesat dan menyeleweng daripada ajaran Islam adalah sah. Bagaimanapun, panel empat hakim dipengerusikan Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimun Tuan Ahmad Tuan Mat berkata fatwa itu tidak terpakai kepada sisters in Islam sis forum Malaysia sebagai sebuah pertubuhan atau syarikat. Sahabat-sahabat, apabila keluar keputusan berkenaan, ada yang mula gelabah. Aduh, adakah ini bermaksud Islam sudah terancam pada zaman madani ini? Adakah ajaran sesat akan mula berleluasa? Sahabat-sahabat, nak faham isu ini, kita tidak boleh tidak, kita mesti kena baca alasan penghakiman. Kerana alasan penghakiman akan bantu kita menjelaskan mengapa hakim buat keputusan seperti itu. Bagaimana akta-akta itu diaplikasi dalam sistem perundangan kita dan juga akan membantu kita menilai sejauh mana keadilan keputusan yang dibuat. Bahkan dalam kes kita hari ini, kita akan dapat faham mengapa tiga orang hakim berselisih dengan satu hakim yang lain. Padahal keempat-empat mereka ini ialah hakim-hakim belaka yang berinteraksi dengan dengan kes yang sama. Mereka adalah yang arif, yang arif yang telah berkecimpung dalam dunia undang-undang sejak sekian lama. Bukan Mamat Isak vape yang tak ada pelajaran. Pun begitu, keempat-empat hakim ini berselisih di dalam membuat keputusan. Walaupun tiga lawan satu. Sahabat-sahabat, dengan membaca alasan penghakiman, kita tidak akan terbuai dengan permainan media yang hanya fokus kepada isu sensasi bagi melariskan jualan akhbar mereka. Sama-sama, jom kita baca alasan penghakiman berkenaan. Ini adalah alasan penghakiman yang sebenarnya saya menunggu alasan penghakiman ini sebelum saya buat reaction. Sebab kalau kita buat ulasan sebelum alasan penghakiman, kita akan ulas satu benda yang tidak jelas. Dalam Mahkamah Persekutuan Malaysia, bidang kuasa rayuan, rayuan sivil nombor sekian, antara Sis Forum Malaysia, Zainah Mahfuzah binti Anwar, perayu dan juga jawatan kuasa fatwa negeri Selangor Majlis Agama Islam Selangor dan Kerajaan Negeri Selangor. Dia bagi tiga-tiga sekali sebagai responden. Korum dia adalah Tengku Maimun bin Tuan, uh, Tuan Mat, KHN Abang Ketua uh, Hakim Negara maksudnya Abang Iskandar bin Abang Hashim PMR, Nalini Patmanatan. Uh, kemudian Abu Bakar bin Jaiz dan yang kelima ialah Abdul Karim bin Abdul Jalil, HMP. Hakim Mahkamah Persekutuan. Ringkasan penghakiman majoriti. Keputusan pada hari ini dibuat menurut seksyen tujuh 28 Akta Mahkamah Kehakiman 1964. Kerana salah seorang ahli panel iaitu Abdul Karim Abdul Jalil HMP Hakim Mahkamah Persekutuan telah bersara. 2. Alasan penuh penghakiman bagi rayuan ini telah disediakan. Saya tidak akan mengulangi latar belakang rayuan ini dan dapatan Mahkamah Tinggi dan Mahkamah Rayuan yang telah dibentangkan di dalam alasan penuh penghakiman. Untuk maksud keputusan pada hari ini, saya hanya akan menyampaikan intipati alasan penghakiman majoriti. Walaupun pertikaian pihak-pihak di sini adalah berhubung dengan fatwa atau dengan kata lain walaupun hal berkenaan subjek matter pertikaian adalah berkenaan fatwa isu di hadapan kami adalah mengenai tafsiran perkataan persons professing the religion of Islam dalam butiran 1 senarai 2 senarai negeri jadual ke-9 perlembagaan persekutuan butiran 1 Keputusan-keputusan terdahulu mahkamah ini telah menetapkan prinsip bahawa tugas mentafsir peruntukan perlembagaan perlembagaan persekutuan adalah ter terletak kepada mahkamah atasan sivil. Selaras dengan prinsip ini telah juga diputuskan bahawa kuasa menyemak tindakan pihak eksekutif dan legislatif iaitu semakan kehakiman adalah kekal terletak kepada mahkamah sivil. Rayuan ini yang berbangkit daripada permohonan semakan kehakiman yang difaikan oleh perayu-perayu di mahkamah tinggi adalah berkait dengan fatwa yang dikeluarkan oleh Jabatan Kuasa Fatwa Negeri Selangor. Fatwa tersebut berbunyi. Sahabat-sahabat kena perhatikan fatwa ni. Fatwa Pemikiran Liberalisme dan Pluralisme Agama. 1. Sis Forum Malaysia dan mana-mana individu, pertubuhan atau institusi yang berpegang kepada fahaman liberalisme dan pluralisme agama adalah sesat dan menyeleweng daripada ajaran Islam. 2. Mana-mana bahan terbitan yang berunsur pemikiran-pemikiran fahaman liberalisme dan pluralisme agama hendaklah diharamkan dan boleh dirampas. Yang ketiga, Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM hendaklah menyekat laman-laman sosial yang bertentangan dengan ajaran Islam dan hukum syarak. Empat, mana-mana individu yang berpegang pada fahaman liberalisme dan pluralisme agama, hendaklah bertaubat dan kembali ke jalan Islam. Enam, menggunakan, pakai prinsip undang-undang yang telah diputuskan dalam kes-kes terdahulu, keputusan kami adalah, eh, perhatikan sebab-sebab inilah keputusan yang dibuat oleh uh, apa dia, panel hakim. Satu, fatwa tersebut adalah sah setakat mana ia merujuk kepada mana-mana individu yang berpegang kepada fahaman liberalisme dan pluralisme agama adalah sesat dan menyeluruh daripada ajaran Islam di dalam perenggan satu. Fatwa tersebut adalah sah setakat mana ia merujuk kepada mana-mana individu yang berpegang kepada fahaman liberalisme dan pluralisme agama hendaklah bertaubat dan kembali ke jalan Islam dalam perenggan keempat. Maksudnya, perenggan pertama dan perenggan keempat tak ada masalah. Tak ada pertikaian. Pada dasarnya kami berpendapat bahawa ha, yang ni baru ada pertikaian. Perenggan satu setakat mana ia merujuk kepada individu dan perenggan empat fatwa tersebut adalah berada dalam bidang kuasa responden-responden untuk membuatnya. Yang kedua, ia adalah selaras dengan butiran satu dalam Perlembagaan Malaysia. Yang ketiga, ia berkait dengan person professing the religion of Islam. Yang keempat, ia juga adalah selaras dengan perkara satu, uh, perkara sebelas kurungan empat Perlembagaan Persekutuan. Yang seterusnya, yang kelima, perenggan dua dan perenggan tiga Ah, ha, yang ni yang jadi masalah ni. Perenggan 2 dan perenggan 3 fatwa tersebut adalah menyentuh perkara-perkara yang mana responden-responden tidak mempunyai bidang kuasa untuk membuatnya. Ah, ha, yang ni yang orang tak puas hati ni. Saya baca sekali lagi eh. Perenggan 2 dan perenggan 3 fatwa tersebut adalah menyentuh perkara-perkara yang mana responden-responden tidak mempunyai bidang kuasa untuk membuatnya di bawah butiran 1. Kemudian ia tidak berkait dengan person professing the religion of Islam. Yang seterusnya, perenggan dua dan tiga adalah berkait dengan agensi dan kuasa agensi persekutuan. Yang seterusnya, perenggan dua adalah berkait dengan seksyen dua akta mesin cetak dan penerbitan 1984 dan perenggan tiga adalah berkait dengan seksyen tiga kurungan tiga akta komunikasi dan multimedia 1998. Seterusnya, selari dengan dapatan kami di atas dan selaras dengan keputusan-keputusan mahkamah atasan terdahulu, kami mendapati perkataan persons professing the religion of Islam atau dalam bahasa Melayu orang-orang yang menganut agama Islam yang diguna pakai dalam butiran satu hanya boleh merujuk kepada orang-orang sebenar natural person dan bukan orang-orang buatan atau pentiuran artificial persons seperti sebuah syarikat seterusnya tafsiran peruntukan perlembagaan ini adalah seiring dengan kedudukan hanya seorang manusia sebenar dapat melafazkan kalimah syahadah mendirikan solat berpuasa di bulan Ramadan dan menunaikan ibadah haji perkara-perkara yang merupakan rukun agama Islam dalam konteks yang sama sesebuah syarikat sebagai orang buatan atau ciptaan tiada kapasiti untuk bertaubat seperti mana yang dicadangkan oleh fatwa tersebut 10 dengan ini dengan ini adalah dapatan kami bahawa sesebuah syarikat tidak boleh menganut agama Islam untuk ia diklasifikasikan secara sah sebagai orang-orang yang menganut agama Islam dalam ungkapan butiran satu. Dalam konteks ini, perlu dinyatakan di sini bahawa kami mendapati tidak timbul keperluan untuk menyingkap tabir perbadanan lifting of corporate veil. Kerana sesebuah syarikat, pertubuhan atau institusi semestinya digerakkan oleh individu-individu. Mana-mana individu yang bertanggungjawab atas apa-apa tindakan syarikat, pertubuhan atau institusi yang melanggar fatwa tersebut adalah kekal terikat dengan fatwa tersebut di bawah perenggan 1 dan 4. Hakikat ini adalah sangat jelas dalam fatwa tersebut di mana ia juga secara nyata membedakan antara individu secara sah dan syarikat secara tidak sah. Sehubungan so, dengan itu, tidak timbul juga soal sesebuah syarikat, pertubuhan persetubuhan atau institusi tidak patut dibiarkan tanpa bertanggungjawab atas perbuatan-perbuatan yang melanggar fatwa tersebut. Kebertanggungjawaban atas apa-apa pelanggaran fatwa tersebut adalah sedia terletak di bawah individu-individu yang menggerakkan syarikat, pertubuhan atau institusi tersebut. Pandangan kami ini dikuatkan oleh perenggan empat fatwa tersebut yang hanya menghendaki mana-mana individu yang berpegang kepada fahaman liberalisme dan pluralisme agama bertaubat dan kembali ke jalan Islam. Supaya kami tidak disalah faham kami mengulangi bahawa kami tidak membuat apa-apa komen maupun menyatakan apa-apa pendapat tentang isi kandungan fatwa tersebut khususnya terhadap frasanya yang berbunyi fahaman liberalisme dan pluralisme agama adalah sesat dan menyeleweng daripada ajaran Islam dan mana-mana individu yang berpegang kepada fahaman liberalisme dan pluralisme agama hendaklah bertaubat dan kembali ke jalan Islam kerana ini adalah perkara dalam bidang kuasa eksklusif responder responden maksudnya jabatan agama rayuan di hadapan kami hanya berkenaan had-had kuasa responden responden untuk menggubal fatwa tersebut dari segi pemakaiannya dalam lingkungan hak yang ditetapkan oleh butiran 1 berdasarkan alasan-alasan yang kami nyatakan di dalam penghakiman penuh, kami mengetepikan keputusan-keputusan mahkamah tinggi dan rayuan dan membenarkan rayuan perayu-perayu setakat mana ia berkait dengan pemakaian fatwa tersebut kepada pertubuhan dan institusi dan setakat mana fatwa tersebut menyentuh agensi dan kuasa agensi persekutuan dalam kurungan, perintah terperinci adalah sebagaimana diperturunkan di dalam alasan penuh penghakiman. Alasan penuh kita belum dapat. Eh? Bertarikh 19 Juni 2025 Tengku Maimun bin Tun Mat Ketua Hakim Negara Mahkamah uh, Persekutuan Malaysia. Jadi sahabat-sahabat, setelah kita baca alasan penghakiman. Walaupun ini adalah ringkasan sahaja, tetapi ia telah memberikan gambaran yang penuh kepada kita. Tapi kalau nak lebih dalam lagi memang kita kena baca alasan penuh yang mana kita pun sedang menunggu alasan penuh penghakiman berkenaan. Dalam alasan penuh kita akan tengok apa perbahasan yang ada di dalam kamar mahkamah. Sahabat-sahabat, setelah kita baca alasan Sang penghakiman Kita dapat faham Beberapa perkara Yang pertama Fokus penghakiman Ialah bidang kuasa sahaja Bukan kepada isi fatwa Jadi fatwa yang kata sesat tu Memang sesat lah Dia tak jadi tak sesat Dengan keputusan mahkamah ni Tetapi mahkamah hanya menilai tentang Siapakah yang boleh dikenakan fatwa Siapakah yang boleh yang dikatakan sesat Adakah sebuah syarikat Adakah sebuah NGO Atau pertubuhan Juga boleh dikenakan fatwa sesat tadi Contoh lain lah Kalau kita nak Pening daripada sudut isu SIS ni Contoh kita kata PAS adalah sesat Keluar satu fatwa Daripada negeri antah berantah Dalam salah satu negeri di Malaysia Kata PAS adalah sesat ha, Contohnya macam tu Ataupun dia kata ISMA Ikatan Muslimin Malaysia Sebab dia ada Islam juga kat situ kan Ikatan Muslimin Malaysia Telah menyeleweng Daripada ajaran Islam Ataupun dia kata Dia keluarkan fatwa Kata bahawa JAKIM Jabatan Kemajuan Islam Malaysia Sudah murtad. Ha, bolehkah kita sebut macam tu? Kalau kita rujuk keputusan mahkamah ini, maka tak boleh. Sebab semua yang kita sebut tadi tu, dia bukan manusia sebenar. Tak boleh mengucapkan syahadah. Jakim tak boleh mengucapkan syahadah. Pas tak boleh salat. Uh, isma tak boleh pergi haji ataupun umrah. Jadi, persatuan-persatuan ni, NGO-NGO ni, badan koprak ni ni, dan seumpamanya, tak boleh dikatakan sesat atau beriman, bahkan kalau disuruh untuk bertaubat pun, dia tak boleh laksanakan. Itu yang disebutkan di dalam alasan tadi. Yang kedua, keputusan ini juga mempertimbangkan adakah sekatan dan rampasan yang dibuat oleh JAIS Jabatan Agama Islam Majlis Agama Islam dan Kerajaan Negeri Selangor terhadap SIS uh, ataupun seumpama dengannya berada dalam bidang kuasa mereka ataupun tidak sebab dia haramkan dan arahkan sekatan tetapi sekatan itu ataupun rampasan itu tertakluk kepada undang-undang Akta mesin, ha mesin cetak dan penerbitan tahun 1984 dan Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 jadi kalau ikutkan keputusan panel hakim jaiz tak boleh sekat jaiz tak boleh haramkan jaiz tak boleh suruh untuk Rampas yang nak sekat yang nak rampas hanyalah Kementerian Dalam Negeri dan agensi-agensi di bawah kerajaan persekutuan bukan di bawah kerajaan negeri. Yang ketiga hakim menegaskan bahawa fatwa tentang liberalisme pluralisme adalah sesat dan menyeleweng daripada ajaran Islam. Dan satu lagi fatwa, mana-mana individu yang berpegang kepada fahaman liberalisme dan pluralisme agama hendaklah bertaubat dan kembali ke jalan Islam. Fatwa yang dikeluarkan oleh, uh, oleh MAIS itu, Majlis Agama Islam Negeri Selangor, Jabatan uh, Mufti Negeri Selangor itu, adalah sah dan diteruskan. Jadi, tak ada isu mereka jadi Islam balik ataupun elok balik, tak ada isu. Dan, ahli-ahli sis ...Sisters in Islam... ...yang berpegang kepada liberalisme dan pluralisme adalah sesat dan wajib bertaubat. Mahkamah tak nafikan benda ni bahkan mahkamah mengiktiraf... ...bahawa ahli-ahli Sisters in Islam... ...yang berpegang kepada liberalisme dan pluralisme agama adalah sesat dan wajib bertaubat. Kecualilah ahli-ahli ni dia kata... ...saya ahli Sis... ...saya ahli Sisters in Islam... ...tetapi kami tidak pluralisme dan liberalisme. Kami Islam yang tulen akan kami juga berpegang bahawa pluralisme dan liberalisme adalah ajaran sesat sesiapa yang berpegang kepada pluralisme dan juga uh, liberalisme wajib bertaubat kalau dia kata macam ni tak ada masalah. Bubuhlah nama sisters ni Islam ke brothers in Islam ke tak ada masalah. Ha itu penerangan tiga perkara yang kita boleh ambil daripada uh, kenyataan ringkas tadi. Walaupun sebenarnya kalau kita nak panjangkan sikit lagi memang boleh lagi banyak benda yang kita boleh gali daripada ringkasan uh, penghakiman. Tapi sahabat-sahabat saya nak bangkitkan. Saya nak bangkitkan bukan semua hakim setuju. Ada satu orang hakim, dia ada lima. 1 2 3 4 5 tetapi 3 hakim setuju dengan Uh, ber, ha, apa dia perakuan berkenaan penghakiman berkenaan manakala satu hakim tak setuju satu lagi hakim dia ada bersara jadi tak hadir lah jadi empat orang sajalah macam tu jadi ada seorang hakim dia tak setuju sebab bagi dia syarikat ke pertubuhan ke NGO ke atau apa-apa artificial identity ni adalah termasuk dalam fatwa kerana ia sangat berkait rapat dengan individu yang berada di dalamnya banyak gerakan banyak gerakan pluralisme agama banyak gerakan murtad bergerak atas nama NGO dan yayasan jika pertubuhan tak boleh dikenakan fatwa seperti mana putusan kali ini ia akan membuka ruang selamat yang kita sebut legal loophole untuk penyebaran fahaman sesat secara institusi walaupun individu dalam pertubuhan boleh ditangani secara praktikalnya agak sukar untuk mengenal pasti individu yang bertanggungjawab tanpa kita menyebabkan menyingkap corporate veil ni Apatah lagi dalam konteks sis Mereka ni guna nama Islam dalam nama pertubuhan mereka Dalam pertubuhan mereka tu ada nama Islam Sisters in Islam Tapi tiba-tiba jawatan kuasa Islam tak boleh sentuh mereka Fatwa-fatwa Islam tak boleh sentuh mereka pada daripada bubur nama Islam kat situ Pergi gebang dekat orang ramai Kamilah sisters in Islam Ak bibiti mereka website website mereka mendedahkan isu-isu hukum hakam Islam maka ia jelas membawa identiti Islam yang terbuka kepada orang awam ahli pengarah dia pun Islam juga oleh sebab tu sebaiknya dia di bawah fatwa seperti mana individu sahabat-sahabat jom kita tengok website mereka dan kita nilaikan website ni Islam ke website ni kafir Okey ini adalah website Sisters in Islam Advance Advancing the Right of Muslim Women in Indonesia. Dia dah sebut dah muslim dah dekat situ kita tengok dengan perkara-perkara dekat sini. Ha uh, Tel Indonesia. Soal jawab undang-undang. Apa undang-undang yang dibincangkan kat situ tentang harta, hak isteri, hak anak, hadanah, poligami, perkahwinan, perceraian. Ini isu-isu yang berkaitan tentang Islam yang dia bincangkan di sini. Muslim family law and legal system Berkaitan tentang orang Islam Dan kita tengok dekat sini Berkaitan tentang Islam macam-macam Bahkan dikongsikan Enactment Syariah Kelantan yang baru RUU 355 dan sebagainya Di sini kita tengok juga who We are Dekat situ dia sebut berkaitan tentang history dia Boleh tengok semua berkaitan tentang Islam juga Dan yang terakhir kita tengok meet our directors Director dia siapa? Orang Islam ke orang kapiak? Islam juga Rozana Muhammad Isa Aisyah Ali Rafidah Abdullah Ini semua orang Islam Tak ada nama kapiak langsung Jadi kita dah tengok website berkenaan Dan kita dapati bahawa ini adalah website orang Islam Daripada pertubuhan orang Islam Sudah sepatutnya pertubuhan seperti ini Perlu dilihat dan dipantau oleh jawatan kuasa kuasa jawatan kuasa Muslim. Sahabat-sahabat, di dalam beberapa negara yang lain, artificial identity ini diiktiraf sebagai mengikut hukum. Disebut sebagai syaksiyah al-i'tibariyah. Antara negara yang menerima syaksiyah al-i'tibariyah iaitu Mesir, Syria dan negara-negara timur tengah. Bahkan setahu saya di Malaysia pun sebahagian keadaan kita memang menerima syakhsiah al-i'tibariyah, mengiktiraf artificial identity seperti ini. Sebab tu sesiapa sahaja boleh saman kerajaan Malaysia. Pertubuhan bahkan dalam isu kali ini sis dia saman JAIS, yang mana kedua-dua itu adalah syakhsiah syakhsiah al-i'tibariyah, artificial identity. Sekiranya sis ini kaku dan tidak mampu berinteraksi kerana ia ada adalah artificial identity Dengan alasan uh, Seperti mana kehakiman uh, Alasan perhakiman tu Alasannya tak boleh bersyahadah Ataupun tak boleh bertaubat tetapi secara praktikalnya Sisters in Islam ni mampu menyesatkan orang Atau membawa orang kepada hidayah Kerana ia digerakkan oleh manusia-manusia Yang mempunyai akal manusia yang sempurna Bahkan artificial identity ini juga ada harta Sebab tu kita kata Ini harta kerajaan Malaysia Sedangkan kerajaan Malaysia itu adalah artificial identity Ini hak milik syarikat McDonald Sedangkan McDonald adalah artificial identity Ini adalah hak milik PKNS Sedangkan PKNS adalah artificial identity ataupun not uh, not the natural person. Dia bukan ada nafsu. Dia tak ada pun kepandaian dalam mengurus. Yang ada nafsu, yang pandai mengurus, yang kelentong, yang buat perkara yang tak bagus, ini adalah manusia di sebaliknya. Pun begitu sahabat-sahabat, syarikat atau pertubuhan tetap ada tanggungjawab seperti manusia biasa. Mereka juga ada tanggungjawab sosial sehingga digalakkan syarikat-syarikat ni untuk laksanakan CSR. SIS boleh buat walaupun sis itu tidak ada nyawa. Sis boleh buat kontrak. Sis boleh saman. Sis boleh disaman. Sis boleh kena bayar hutang. Kena bayar cukai dan sebagainya. Dia cuma tak boleh kena sebab dan kena penjara saja. Tapi dalam perkara-perkara yang lain, perkara yang berkaitan tentang hukuman undang-undang yang lain, sangat tersedia buat dia. Dalam konteks kita dengan kes yang terhidang di hadapan kita ini, sangat menarik sebab fahaman yang menyimpang, fahaman yang sesat dan merepek seperti liberalisme dan juga pluralisme Sering kali disebarkan oleh NGO atau syarikat. Dia bukan sekadar sebar secara individu. Jadi apabila syarikat tidak boleh dikatakan menganun agama, lalu fatwa tak berfungsi untuk mereka, maka risiko penyebaran ideologi sesat yang dihalarkan oleh undang-undang ini sangat besar. Sahabat-sahabat, saya bukan orang undang-undang. Saya etirah bahawa Saya bukan orang undang-undang. Saya juga bukan orang politik. Tak ada baju politik yang saya pernah pakai. Tak pernah saya pakai baju politik. Saya juga dinafikan hak mengajar agama Islam di beberapa negeri disebabkan kebodohan dan ketaksuban sesetengah majlis agama Islam negeri. Pun begitu, saya sangat sayangkan agama saya. Saya yakin anda juga seperti saya. Saya ada beberapa cadangan yang boleh difikirkan, boleh diwacanakan, boleh dilaksanakan jika ia bersesuaian. Pertama, Menteri Agama jangan duk relax saja. Dan saya tahu Alhamdulillah, saya tengok juga dalam update memang Menteri Agama tak relax lah. Tapi tak boleh di-relax sangat. Dia sudah boleh rangka untuk usulkan satu usul di Parlimen Malaysia bagi pindaan perlembagaan dan akta. Mereka boleh lakukan hal ini. Buat pindaan perlembagaan dan akta tajuknya saya cadangkan. Usul memperkasakan kuasa fatwa terhadap entiti korporat yang digerakkan oleh individu Muslim. Dalam usul berkenaan nyatakan pengiktirafan bahawa entiti korporat boleh tertakluk kepada perundang syariah atau undang-undang negeri. Maklumkan di situ. Sekiranya uh, entiti berkenaan dikendalikan oleh Tau atas nama orang Islam. Buat pindaan kepada jadual ke-9 butiran 1 senarai negeri. Boleh tak buat pindaan ni? Memang boleh buat pindaan ni. Dia tidak kaku. Dia boleh buat pindaan. Yang teks asal yang disebutkan dekat mahkamah tu persons professing the religion of Islam itu tukar kepada persons professing the religion of Islam termasuk individu dan entiti yang dikenali atau ditubuh, dikendalikan atau ditubuhkan oleh orang Islam bagi maksud keagamaan atau aktiviti keagamaan. Jadi, macam sisi Islam, dia akan terpalit. Ini tugas Menteri Agama. Agam, Menteri Agama. Dan bukan dia seorang saja yang terlibat. Ahli-ahli parlimen, jangan duk tidur saja. Semua terlibat dia dalam hal ni sama ada yang mengeluarkan usul. Yang membentangkan usul. Yang menyegerakan perbahasan. Ni kerajaan. Jangan duk buat yang lain saja. Ni pastikan yang ni. Ni penting ni. Segerakan perbahasan. Dan yang bersetuju. Ahli parlimen semua kena bersetuju dengan hal seperti ni. Jangan ada yang Buat taik politik dalam bab ni. Itu pertama dari sudut akta uh, Perlembagaan Malaysia. Yang kedua, selepas usul diputuskan diterima di peringkat parlimen, di dalam... Seksyen enakmen pentadbiran agama Islam negeri kena pindah ataupun ditambah sesuatu pertubuhan syarikat atau institusi yang ditubuhkan dikendalikan atau disertai secara aktif oleh individu yang beragama Islam bagi tujuan berkaitan agama boleh ditafsirkan sebagai tertakluk kepada fatwa sekiranya pertubuhan itu melaksanakan kegiatan yang secara nyata bertentangan dengan ajaran Islam sebut macam tu jadi semua adun-adun ni akan berperanan dalam hal ini dalam sidang don negeri masing-masing. Bincangkan benda ni. Yang ketiga, selepas proses, dua proses di atas, maka kita pergi kepada proses yang ketiga. Apabila selesai hal ni, maka menteri kena buat, buat kerja. Kena buat penambahan dalam Akta Syarikat ataupun NGO, Akta Pertubuhan 1966. Yang menyatakan bahawa pertubuhan yang berasaskan kepada agama Islam atau yang dikendalikan oleh majoriti orang Islam boleh dikenakan tindakan oleh pihak berkuasa agama jika melanggar fatwa rasmi negeri berkenaan. Kalaulah macam ni, insya-Allah mungkinlah akan selesaikan banyak loophole dalam isu yang kita bincangkan ni. Tapi ini adalah cadangan saya. Ini hanyalah cadangan saya yang saya dalam kapasiti saya melihat ia berpotensi untuk dilaksanakan. Apatah lagi di dalam parlimen dan DUN majoritinya adalah orang Islam. Parlimen dan DUN kita ni majoriti adalah orang Islam. Kita kena bersatu dalam bab ini kena jaga agama kita. Jangan duk kisah ni. Hang ni parlimen mana ke, kerajaan ke, pembangkang ke. Jangan duk kira. Hang ni adun kerajaan ke, hang ni adun pembangkang ke. Dulu hang sokong aku tak dalam pilihan raya. Eh, jangan kira ada benda ni. Semua sekali perlu bekerjasama dalam hal ini. Bahkan cadangan saya, majlis raja-raja boleh bersidang dan buat keputusan. Dan sangat penting perkara ini. Mereka boleh bersidang, buat keputusan. Walaupun kita tahu Keputusan ataupun nasihat yang dikeluarkan oleh Majlis Raja Raja ataupun disebut dalam persidangan MKN ni ia tidak mengikat tetapi ia secara jelas menyatakan pendirian umat Islam dengan cukup tegas. Jadi sahabat-sahabat inilah perjuangan yang kita tak boleh abaikan. Apa yang berlaku hari ini sangat menduka kita kerana kita nampak secara jelas bahawa ada wujud loophole di dalam perlembagaan kita. Yang mana perlembagaan kita masih boleh di selamatkan dia dalam hal ini. Walaupun jelah kita kata tidaklah memberikan uh, mudarat yang begitu banyak, tetapi mudarat ini jika dibiarkan akan digunakan oleh kumpulan-kumpulan ajaran sesat dengan secara sewenang-wenang. Sagi keluarlah GISB pula, sagi keluar pula lah Sihak pula. Sagi keluarlah macam-macam pertubuhan-pertubuhan merepek, merapu dan meraban ni, dia orang nak pi lawan kepada fatwa yang telah dikeluarkan. Sebab tu saya syurkan anda sahabat-sahabat untuk kita sama-sama bergerak dalam hal ni. Setiap kan bergerak dengan kapasiti masing-masing. Sahabat-sahabat, saya uh, tahu daripada sudut kita secara peribadi juga perlu menggerakkan dan ini adalah yang paling kuat peribadi kita masing-masing, keluarga kita masing-masing. Sebab tu sahabat-sahabat, saya letakkan set kombo perjuangan. Ha, ini set kombo perjuangan supaya kita dapat jaga diri kita dan keluarga kita daripada ajaran-ajaran sesat. Ia adalah gabungan buku berkaitan tentang sirah fiqh dan asas ilmu hadis. Untuk kita bina fahaman agama yang sahih dan juga seimbang. Saya cadangkan tiga buku. Yang pertama adalah buku sirah Nabi. Kita tak boleh lari daripada belajar tentang bagaimana Nabi SAW menghadapi kehidupan dan rentan kehidupan umat yang pelbagai. Ba kita kena fahami bagaimana hikmah dan juga adab yang dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam membezakan di antara perjuangan yang sebenar dan tindakan yang melulu. Yang kedua adalah buku Asas Ilmu Hadis, iaitu ringkasan mudah tentang cara kita menilai hadis, nilai fakta, menilai sesuatu data yang diberikan kepada kita, kita kena elakkan diri kita daripada tertipu. Sekarang ni dalam media sosial, dalam dunia kita hari ini terlalu banyak benda yang menipu kita. Bahkan kadang-kadang diberikan berita kepada kita dengan tidak masak. Ini sesuai untuk uh, semua peringkat umur dan semua latar belakang. Satu lagi adalah buku Sifat Salat Nabi. Rujukan praktikal berdasarkan kepada hadis yang sahih. Bukti bahawa ibadah tidak boleh ikut rasa ataupun jalan syokat. Buku ini akan bantu kita cara uh, melihat cara Nabi SAW beribadah dengan cara yang betul. Sahabat-sahabat, tiga buku ini harga asalnya adalah RM118. Saya buka dengan harga RM100 sahaja. RM100 sahaja untuk 100 tempahan. Nama kombo ini adalah kombo per perjuangan sebenar. Syaratnya, anda whatsapp saya dan maklumkan uh, berminat untuk dapatkan combo perjuangan sebenar. Saya sendiri akan jawab whatsapp anda. Tim saya akan uruskan perhantaran. Whatsapp saya sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.